KPM Oh, ada paip-paip lagi -paip ni ya? eh hey, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam muhibah, salam perpaduan, salam kasih sayang kepada semua penonton-penonton Didik TV KPM Kembali di Sukses SPM 2021 Pecutan bersama dengan saya Fizi, host anda pada hari ini. Kita nak ingatkan kepada semua yang sedang bersama-sama kita pada hari ini. Untuk calon SPM, Abang Fizi nak doakan yang terbaik kepada semua. Yang paling penting, jaga SOP kena bertenang, jawab dengan penuh senyuman, okey, dengan penuh keyakinan. Baiklah, hari ini kita akan bersama-sama ulang kaji tentang mata pelajaran vocational iaitu kerja pipe domestik bahagian A dan bahagian B. Kita bersama dengan seorang guru yang sememangnya cukup kacak. Ha. Nak tahu sekacak mana? Jom saksikan profil beliau. Siapa cikgu kita pada hari ini? Ayo saksikan. うよし。 Ya, kita bersama dengan seorang guru dan orang Melaka katanya dengan pengalaman 17 tahun mengajar daripada sekolah SMK Klebang Besar kita bersama dengan Cikgu Hasbullah. Assalamualaikum Cikgu. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Ya, saya macam biasa sihat walafiat kalau tak sihat tentu tak datang sini. <laughs> Dah lama betul tak tak ke Melaka Cikgu perkena apa nama kau kena check. Ya betul. Jadi, yeah, ada masa singgah sana. <laughs> wow. Cikgu hari ini ya. kita akan uh, ulang kaji kerja pipe domestik dengan ceritanya calon-calon SPM kita ni bakal menjawab pada 29 Mas, ini cikgu ya? Ya, betul. Jadi, cikgu, jom kita bercerita tentang format soalan pada hari ini, cikgu. Silakan, cikgu. Okey, baiklah. Untuk kali ini, saya akan menerangkan format soalan SPM 2021 yang mana menggunakan kurikulum Standard sekolah menengah ataupun KSSM. Jadi, soalan terbahagi kepada dua bahagian. Iaitu bahagian A dan juga bahagian B. Yang mana soalan bahagian A terdapat 15 soalan. Mewakili kepada 60 markah. Dan juga 4 soalan bahagian B mewakili 40 markah. Jadi apa yang kita kena faham. Format dahulu KBSM tak sama dengan KSM. Yang mana KBSM dia ada 3 bahagian iaitu bahagian A, B dan C. KSSM ada dua bahagian saja iaitu bahagian A dan B. Jadi, masa menjawab atau masa calon untuk menjawab soalan adalah dua jam saja. Berbanding dengan KBSM yang mana peruntukan masa untuk menjawab soalan peperiksaan adalah 2 jam 30 minit. 2 jam setengah, betul eh? Ya, berbeza hmm. 30 minit punya dikurangkan 30 minit. Baik cikgu. Okey. Kita tengok kepada bahagian A. Ini secara umum bentuk soalan bahagian A. Yang mana secara umumnya ada lima bentuk. Okay. Yang mana pertama, pertama, pilih betul atau salah. Bentuk yang kedua, susun langkah kerja. Yang ketiga, pilih pernyataan yang betul. Yang keempat, mentafsir lukisan. Dan yang kelima ini adalah yang terbaru. Mm -hmm. Yang mana ia menulis langkah kerja ataupun penyataan berbeza dengan susun langkah kerja. Yang mana susun langkah kerja kita diberi langkah kerja kecil susun. Mm -hmm. Tetapi tulis langkah kerja stimulus ataupun grafik diberi murid-murid kena tulis langkah kerja tak oh. diberi apa aa, pilihan untuk aa, mm -hmm. ditulis. Okey, oh, Okay, baik cikgu. Faham cikgu. Untuk bahagian B. Mm -hmm. Okay. untuk soalan bahagian B kita ada umumnya ada empat okay empat bentuk iaitu dan memahami mengaplikasi analisis dan juga menilai. Mm -hmm. Jadi bentuk bahagian B ini dia boleh digabungkan. Kemungkinan soalan boleh digabungkan memahami dengan mengaplikasi boleh digabungkan dalam satu soalan. Mhm. Mm okay. boleh juga berdiri sendiri yang mana mungkin soalan menganalisis ataupun soalan mengira hmm. dia hanya berdiri tak bergabung dengan soalan yang apa bentuk yang lain faham ye ha. jadi boleh digabungkan ataupun dia boleh berdiri sendiri sendiri okey jadi ini bentuk soalan bahagian B Baik, itulah dia di antara dua bentuk soalan yang akan dijawab oleh calon-calon SPM kita bagi kerja pipe domestik kertas satu bahagian A dan juga bahagian B. Itulah di antara format soalannya, Cikgu ya. Ya betul. Baiklah kita lihat sekejap saja, Cikgu. Ya, boleh. Kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Pecutan Didik TV, KPM. Ya, selamat kembali menonton sukses SPM 2021 pecutan bersama dengan saya Fizi ditemani oleh Cikgu Hasbullah daripada SMK Kelebang Besar. Beliau merupakan guru MPB kerja pipe domestik. Memang kena dengan tajuk kita pada hari ini iaitu kerja pipe domestik kertas satu, bahagian A dan bahagian B. Uh, katanya akan dijawab oleh a uh, calon SPM kita pada 29 haribulan 3 2022. Baik cikgu, kita teruskan dengan uh, ulang kaji kita pada hari ini cikgu. Silakan okay. cikgu Hasbullah. Okey. Baiklah, kita akan tengok bagaimana bentuk soalan bahagian A. Baik cikgu. Okey. Fizik, cuba tengok. Dua bentuk soalan ni ada beza tak? Ah ha, ada beza cikgu. Apa beza dia? Beza dia uh, yang sebelah tu bergambar cikgu. Okey. Yang sebelah lagi dia uh... Kena uh, tanda betul dengan pangkah. Okey. Mm -hmm. Jadi, ini bentuk soalan bagian A. Dia kemungkinan akan ada stimulus. Ini dipanggil mm -hmm. stimulus ataupun mungkin bahan grafik. Baik, cikgu. Untuk kita jawab menggunakan grafik. Mm -hmm. Ada soalan yang hanya penyataan saja tanpa ada grafik. Mm -hmm. Okey. Yang kedua, dia beza dia. Kalau kita tengok soalan dia, suruh tulis betul dan salah. Mm -hmm. Yang ini, right. ...dan pangkah. Kena tanda juga. Ya. Tapi dalam konteks sama... Uh -huh. ...pilih betul-salah. -betul. Kena perhatikan betul-betul... ...jangan salah faham. Baik baca iya. soalan. Paling penting... ...baca arahan. Sebelum jawab... ...baca arahan sekali, dua kali... ...tiga kali pun tak apa. Fahamkan betul-betul. Faham. Okay. Jadi teknik untuk menjawab... ...soalan bahagian A... ...pilih betul-salah... -betul, uh, ...tip dia. Uh -huh. okay. Jika ada lima soalan... Positif dia akan ada tiga, negatif akan ada dua. dua. Ke, kebiasaan dia begitu. Hmm. Tiga, dua. Sekiranya empat, dia akan jadi berapa, Cik Ha? Positif dan negatif akan jadi berapa? Ha, positif akan jadi empat, negatif jadi satu, Cikgu. Ha, ha, kalau empat soalan. Ha, jadi empat, okay, Kalau kalau empat ha, benda punya, dia Dua, dua, ya, dua-dua. Yeah, dua, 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 dua Fizi pun <laughs> <ku> dah <laughs> faham. Yeah. Ha. trick dia itu. faham tak? <laughs> faham. Baik. Kita kena faham dia punya. Ha, kita kena faham <laughs> Uh, tip dia atau baik teknik jago. dia baik cikgu dua dua kalau empat penyataan mm -hmm. kita akan tengok dua positif dua negatif baik cikgu lima penyataan tiga positif dua negatif mm -hmm. jadi kena perhatikan betul-betul dan kena faham betul-betul faham cikgu okey jadi seterusnya kita akan tengok kepada konteks kerja apa yang diminta okey apa soalan tu hendak mm -hmm. apa kena soalan okey dalam konteks ni contoh dia, tandakan betul penyataan langkah kerja menyambung. Murid-murid kena faham. Menyambung pipe PVC ni salah satu daripada proses kerja penyambungan pipe PVC. Salah satu. Dia ada kerja potong, dia ada kerja ukur. Jadi ini salah satu daripada konteks kerja, proses kerja dia. Jadi semua penyataan ni sebenarnya betul. Oh. Penyataan betul. Dalam konteks kerja pipe domestik, dalam kerja PVC adalah betul. Tetapi kehendak soalan hanya kepada menyambung saja. Oh, ah, ha, kena fahamkan. Baik. Faham ha, tu. Ah, itu saya sebab tu saya terangkan, saya saya beritahu kena baca dua tiga kali, cari mana apa soalan itu atau kehendak soalan. Mm -hmm. Okey. Sama juga dengan yang kedua ni. Pernyataan punca kemalangan. Okey, di tempat kerja. Mm -hmm. Jadi, yang ini pun punca kemalangan dia semua adalah betul. Mm -hmm. Tetapi soalan hanya minta punca kemalangan di tempat kerja. Pernyataan punca di tempat kerja. Kata kunci dia cikgu. Kata kunci dia. Mm -hmm. Kena faham kata kunci baru kita boleh jawab soalan yang seterusnya. Okey, itu tip dia. Faham cikgu? Empat pernyataan, mm -hmm. dua positif, dua negatif. Mm -hmm. Kalau lima pernyataan, jika lima pernyataan, tiga negatif, dua uh, tiga, tiga positif, dua negatif. negatif. Okay. faham Tengok soalan untuk susun langkah kerja. Sama juga diberi stimulus ataupun ada grafik. Mm -hmm. Jadi pastikan calon-calon tengok grafik. Okey, murid-murid kena tengok grafik dulu. Gambar apa yang diberi? Mm -hmm. Jangan jangan kita fikir kita tahu tapi kita buat apa yang kita faham. Soalan uh, bila kita menjawab pastikan tengok apa yang grafik ataupun stimulus beri dan mm -hmm. juga arahan dia. Baru kita boleh menjawab. Okey. Dalam kes ni sama. Cuma beza dia yang pertama ni susun langkah kerja ABC saja. Maknanya mm -hmm. kita pilih daripada langkah kerja ni kita susun ABC. Baik cikgu. Yang ini berbeza. Walaupun sama tapi beza dia dia tulis balik langkah kerja. Salin dia cikgu. Ya, salin balik langkah kerja. Hmm. Ha. Tapi ini kita akan bincang kali berlanjut nanti. Mm -hmm. Dia akan ada masalah-masalah teknikal yang kecil tetapi memberi kesan yang besar kepada markah. Oh dia Sikit ada saja. Dia ada satu penyataan pengacau cikgu ya. Ya. Yeah. Jadi kita akan tengok dia. Mm -hmm. Jadi dalam kes ni okey dalam soalan bahagian ni murid-murid pastikan dulu kalau untuk dapat makan minimum. Mhm. Mm okey mungkin satu atau dua mungkin dah tak tahu sangat kata makan minimum kita cari yang pertama dan juga yang terakhir. Mm -hmm. Tip dia. Cari langkah kerja yang pertama dan yang terakhir. Dan biasanya soalan macam ni mm -hmm. kita boleh baca, boleh nampak mana yang pertama dan yang terakhir. Okey, cuba fizik. Jika A, B, C, D dan E uh -huh. Rasanya mana yang nampak macam Pertama Kata kita susah sangat Kita tengok ayat dia ha, Kata kerja Mengetat Membuka Memasang Meletak Memusing Jadi mana yang nak rasa-rasa Boleh nampak yang macam pertama dia Pertama dia macam Mengetat je Mengetat ha. Ha, Nampak macam mengetat hmm. Tapi kurang tepat Okey Buka. Membuka. Baiklah cikgu. Saya punya mata jauh sikit cikgu. Tak nampak cikgu ya. Membuka. Jadi membuka akan jadi yang pertama. Faham cikgu. Membuka jago. ragu Okey. Lepas tu kita akan cari mana yang terakhir. Baca satu-satu-satu kita akan tengok. Last kali atau yang terakhir kali kita tengok. Memusing, memulas, memotong hingga pipe terpotong. Ah. Jadi kalau baca pernyataan tu kita tahu itu yang akhir. Mm -hmm. Yang yang lain ni semua tak ada kaitan. Macam maksudnya dia tak ada menunjukkan yang itu adalah ayat yang ataupun uh, kata kerja, kerja yang terakhir. Faham juga. I e yang kita nampak yang terakhir. Jadi yang ini I, e, yang ini B. B. You. Membuka, dua ya. maka minimum kita dah dapat. Eh, mm -hmm. okay, itu dah punya tip dia. Dapatkan yang pertama, dapat yang terakhir. Jadi mungkin kemungkinan yang langkah dua, tiga, empat ni mungkin sukar sikit. Je lah. Kita nak pusing, mm -hmm. pusing, pusing kan. Faham, faham kan. Jadi dapatkan langkah pertama dan terakhir. Sama juga dalam kes ini dapatkan langkah pertama dan yang terakhir tanda bina garisan lurus bina garisan apa ni garisan bersudut bina bulatan tandakan pusat bulatan kalau macam mungkin kompleks sikit susah mm -hmm. kan tapi itu saya kata kita kena rujuk balik pasal apa murid-murid dah belajar melukis lukis sana jadi kita tahu yang mana mula dan uh, akhir faham tapi itu. dapatkan yang pertama dan terakhir dalam bentuk soalan ni. Okey. Mm -hmm. Seterusnya. Soalan pilih penyataan atau langkah kerja yang betul. Mm -hmm. Jadi dalam kes ini biasanya ada 6 ataupun 5. Okey kalau kan mata maka dia atau maka dia 5. Biasanya ada 5 penyataan yang betul, 2 penyataan tak betul, betul, atau yang tak berkaitan. Mm -hmm. Jadi murid kena pilih penyataan yang betul dan tulis balik. Baca ayat. Kadangkala -kadang, ada arahan kerja dia suruh pilih, lepas tu susun. Faham. Ada yang yang arahan dia pilih dan tulis. Jadi bila pilih dan tulis maksudnya kita pilih yang betul, tulis saja tak perlu susun. Rasa ya? salin balik cikgu. Salin saja yang betul. Ada arahan pilih dan susun. Bila pilih dan susun maksudnya Kena pilih, lepas tu kena susun langkah dia. Mana satu, nombor dua, nombor tiga. Ha, itu berbeza. Nampak tak dia punya apa ni? Perbezaan dia, arahan dia. Kita kena faham arahan dia. Okay? Faham juga. Jadi, dalam kes ni kita kena tengok kepada grafik. Saya akan ulang balik. Kalau di sekolah pun saya akan ulang balik. Tengok gambar rajah. Uh -huh. Kita menjawab berdasarkan gambar rajah yang dia beri. Okay? Bukan berdasarkan apa yang kita tahu. Gambar rajah tu akan membimbing kita apa yang kita tak faham faham okay. Untuk rajah 6, Soalan yang sebenarnya sebelah ni. Sama juga kes dia. Ini sama apa tu eh uh, apa dia menghampiri mm -hmm. sama. Kecuali dia grafik saja. Mungkin grafik gunakan grafik sebenar. Mhm. Mm Okey. Mungkin grafik yang digunakan adalah grafik daripada grafik yang lain. Mhm. Mm Okey. Tapi pendek kata ataupun uh, secara umum dia fahamkan soalan, fahamkan arahan Pilih dan tulis. Pilih dan susun. Dua benda yang berbeza. Boleh faham? Faham. Eh? faham okay. okay. Seterusnya. Kita tengok soalan satu lagi. Mentafsir lukisan. Jadi dalam kes ini melibatkan... Uh, dipanggil taking off. Atau lukisan pepaipan. Jadi mm -hmm. lukisan pepaipan kita akan ada dua. Ratu lukisan skematik dengan isometri. Mm -hmm. Jadi bentuk soalan yang dibentangkan biasanya... Untuk mentafsir lukisan... Ianya dalam bentuk lukisan isometri. Kebiasaannya. lah. Okay. Ayu. Kebiasaan Kadang-kadang ada juga dalam bentuk skematik. Tapi bila skematik ni dia kurang sikit dia punya. Nampak? Ya ni isometri ni Ini skematik. Oh, skematik? Ya, yeah, skematik oh. dia maksudnya dia pandangan salah saja. Oh. Isometri dia tersanggih tu nampak tiga dimensi. ah. ah tu beza dia. Faham, okay, Isometri dia tiga dimensi lah. Mm -hmm. Jadi, dalam konteks ni dia adakan dua bentuk. Satu, gambar raja diberi. Kita kena keluarkan apa yang ada dalam dia siku ada berapa kita kira kita akan masukkan dalam kuantiti dia itu satu hmm. bentuk dia bentuk yang kedua yang mana kita perlu lengkapkan uh, lukisan tersebut contoh dia dalam kes ni kita kena lengkapkan lukisan kita kena lukis dari larian pepaipan oh ini kita kena lukis ya kaya. kita lengkap jadi ada dua hmm. bentuk satu hmm. kita keluarkan uh, bahan yang kedua kita lukis Okey, dia. Eh? Mm -hmm. Okey, seterusnya. Faham juga. Ini yang terbaru. Mm -hmm. Okey, untuk KSSM, kita akan ada bentuk tulis langkah kerja berbeza. Mm -hmm. Tadi tadi kita ada penyataan, kita hanya pilih. Betul tak? Eh? Mm -hmm. Tapi yang kali ini, diberi, diberi stimulus, mm -hmm. calon atau murid perlu menulis langkah kerja. Ha, jadi ini tahap dia tinggi sikit. Mm -hmm. Ha, tahap memang tinggi. Faham, Maksudnya kita tak ada, ha, tak ada garis panduan, mm -hmm. perlu menulis. Jadi dalam konten ni tip dia tuan-tuan atau murid-murid kena tengok gambar raja sekali lagi. Sini. Tengok gambar raja. Daripada gambar raja ni kita boleh nampak apa yang kita boleh bangunkan. Contoh mm -hmm. kita nampak mesin pembenang. Apa yang kita nampak? Kita nampak baik tengah benang. Okey, tengah dia telah dibenang. Mhm. Mm okay? Jadi daripada gambar ni ataupun daripada gambar raja ni kita boleh bangunkan Uh, apa langkah kerja? Dalam kes ni diminta langkah kerja. Soalan minta langkah kerja. Lengkahkan langkah kerja memenang paip kuliling. Dan diberi satu contoh dia hidupkan elektrik. Jadi apa yang pertama langkah kerja dia? Kita tengok. Ada pipe besi dah tentulah kita masukkan paip besi. Ha, faham cikgu? Ha, masukkan mm -hmm. paip besi dalam mesin pemenang. Mm -hmm. Guna ayat mudah. Jangan kita terlalu kompleks sangat dengan, uh. dengan apa dengan part atau bahagian-bahagian dia sendi-sendi dia. Ayat yang mudah difahami. Ya, dia difaham. Masukkan batang paip dalam uh, mesin, mesin pemenang. pemenang. Satu maka baik. Lepas tambah yang kedua. Lepas tu apa? Dah masuk benang uh, batang paip kita ketatkan pula. Mm -hmm. Ketatkan batang paip. Faham juga. Kemudian hidupkan ke Swiss. Mm -hmm. Lain seterusnya. Ah. Tekan mesin hidup Swiss. Lepas itu mesin berjalan, kita ter, apa ni, benangkan dia. Mm -hmm. Jadi untuk langkah kerja, bila kata macam ni dia soal jawapan dia tak terhad. Mm -hmm. Kita boleh bangunkan soalan sendiri, bangunkan jawapan berdasarkan kefahaman kita. Mm -hmm. Selagi mana, ianya mengikut turutan. Faham juga. Okay? Dalam kes ni pula, soalan ni ada yang dipanggil soalan terbuka. Mm -hmm. Maksudnya, punya respon atau jawapan calon tak terhad. Contoh, Fizi. Baik eh, juga. Nyatakan lima aktiviti yang boleh dalamkan untuk menggalakkan komunikasi secara lisan. Mm -hmm. Lisan maksudnya bercakap. Lima Contoh aktiviti satu. juga. Contoh hmm. satu. Ha. Yang bangun. Contoh Fizi. Ha. Apa aktiviti yang boleh digunakan? Ha. Kita bercakap juga. Bercakap. Ha. Dalam, platform apa? Dalam platform... Kalau uh... Kalau peringkat sekolah, apa platform yang boleh digunakan untuk bercakap? Untuk bercakap juga. Ha, untuk murid, untuk menggalakkan aktiviti dia. Bercakap. Aktiviti dia macam-macam juga. Ah ha. contoh satu. Platform dia antaranya kelab pidato. Ah, ha, pandai fizik. cakap Satu makan dah dapat. Nah. Ha, itu, itu dia. Itu yang satu makan cikgu. Ya, satu makan maksudnya oh, menyertai kelab pidato. Ha. Satu makan. Ya, jadi, jadi respon dia terbuka, mm -hmm. tak terhad. Mm -hmm. Pernah bagi. Ah, ha, dia ada soalan yang terhad ni macam kes ini, soalan mm -hmm. respon dia ataupun jawapan dia terhad. Maksudnya dia akan pergi kepada mm -hmm. kerja ni saja. Tapi bila katakan macam kes ni komunikasi, mm -hmm. Respon atau jawapan dia tidak terhad. Macam-macam jawapan boleh dapat. Oh. Jangan tinggal. Terpulang atas kefahaman ya, kita. Ya, betul. Ha. Okey. Baik, kita harapkan kawan-kawan calon SPM yang ambil kertas uh, kerja pipe domestik ini faham dengan penerangan apa yang telah pun cikgu Hasbullah terangkan. Kita rehat seketika, kita minum air dulu, kita kembali selepas ini di sukses SPM 2021. Dedek TV, KPM. Selamat kembali menonton Sukses SPM 2021 Pecutan bersama dengan saya Fizi Dan juga Cikgu Hasbullah Daripada SMK Kelebang Besar Cikgu Hasbullah ni adalah guru MPV Kerja pipe domestik Jadi kita harapkan semua Calon-calon SPM yang mengambil Kertas ini dapat menumpukan Sepenuh perhatian Untuk apa yang bakal diperkatakan oleh Cikgu Hasbullah ni. Baik Cikgu, Jom kita sambung dengan bahagian B cikgu. Okey. cara-cara menjawab bahagian B Pak Cikgu. Terima kasih Fizy. Okey. Kita akan tengok kepada bahagian B. Fokus saya pada hari ini untuk bahagian B kepada soalan yang uh, dia bukan panggil favorite bukan favorite. Dia hmm. soalan ni dia selalu keluar. So, ah dia selalu keluar tu memang tiap-tiap tahun dia akan ada soalan begini. Baik cikgu. Okey. Fokus kita eh. Hmm. Jadi soalan bahagian B dalam konteks ni digabungkan dua bentuk iaitu analisis dengan menilai. Ya, uh -huh. dia tak berdiri sendiri. Digabungkan dua. Uh -huh. Okey. Jadi sumber ni saya ambil daripada percubaan SPM eh. Baik guru. Okey. Contoh dia, Raja ini menunjukkan kedudukan lekapan sanitari dari tangki simpanan. Okey, di sebuah tandas awam. Soalan dia, berdasarkan situasi yang ditunjukkan dalam raja x cadangkan okey fizil bila masa cadangkan mm -hmm. responden terhad ke atau terbuka terbuka mm -hmm. cikgu sangat terbuka sebab cadangan, cadangan cadangkan ya betul cadangkan jenis yeah. pipe yang sesuai digunakan untuk membuat penyambungan dari tangki simpanan air ke lekapan tersebut oh baik you calon murid-murid kena faham hmm. bila dikatakan cadang Respon dia adalah terbuka Macam-macam jawapan Pelbagai jawapan yang boleh murid-murid Keberi Kemukakan atau beri Jadi Dalam konteks ni Kita belajar Modul 4 5 jenis pipe Okay Pipe besi ni? Pipe PVC Pipe poli Pipe kulit tangkarat Dan pipe UPVC Oh jadi baik dalam kod kes, kes ni UPVC tak boleh digunakan. Mhm. Uh -huh. UPVC sebab apa? Pipe UPVC adalah untuk pipe salur air. Uh -huh. Daripada bumbung. Ya uh -huh. uh -huh. kalau pipe uh, PVC tahu yang putih besar tu. Oh. Yang kat luar rumah. Oh, faham cikgu? Ha itu pipe UPVC. Jadi tuat tu dah tolak tepi. Uh -huh. Jadi tinggal empat jenis pipe yang boleh kita gunakan. Uh -huh. Faham eh? Faham cikgu. Jadi jawapan boleh jadi empat pilih salah satu yang mana sesuai. Bila kata cadang kita kena faham. Jadi dalam kes ni paip berhubung dengan paip jenis PVC, kelut anggaran besi bergawan ini dan juga poli. Poli. Ha. Jadi kalau fizy nak pakai paip apa? Saya rasa saya guna paip PVC dah cukup. Okey. Paip PVC jawapan hmm. fizy aku tulis paip PVC. Hmm. Kita pergi seterusnya. Kenapa paip PVC? murah sikit cikgu. Satu, jawapan dah betul. Murah. Hmm. Bila nak jawab untuk justifikasi, kita hmm. mesti ada perbandingan. Hmm. Murah berbanding apa? Murah berbanding a uh, paip keluli tangga. Ah, macam itu cara dia jawab. Ya cikgu. Ha. Murah berbanding hmm. Okey. Paip keluli Tahan karat cikgu. Ya. Fizi boleh masuk kelas saya Fizi. Ha -ha. Lepas Komfort, ni saya, saya A. akan jadi juru pahit cikgu. Lepas <laughs> ni <jigo. laughs> Okey, begini Baik. cara jawab dia. Jangan kita fikir jawapan yang sangat kompleks, berbelit-belit sampai tak boleh jawab. Mm -hmm. Jawapan dia mudah. Okey? Okey kena ada alasan dia kenapa justifikasi maksudnya kita mm. memberi uh, alasan kenapa kita pilih tu berdasarkan apa mesti ada perbandingan. Mm -hmm. Paling mudah perbandingan. berdasarkan mungkin dari segi harga, mm -hmm. mungkin dari segi fizikal, kekuatan mm -hmm. kera, ah, macam tu. Aha, mesti ya? ada perbandingan ada. Tak boleh cakap sebab murah. Murah apa? Apa yang murah dia? Mm. Ah, ini bukan mortarium. <laughs> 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 ini murah. Faham itu. Okey. Murah okay. berbanding baik kululi. Iya. Okey. Boleh tangkarat eh. Aha. Uh -huh tahan karat. Okey, pilih yang kedua Kenapa? Saya rasa... Uh, kenapa ia... pilih pipe PVC? Sebab kat rumah saya pakai benda tu cikgu. <laughs> <laughs> Dia mudah diselenggara cikgu. Ah. Ha. Jawapan betul. Tepat sekali. Ya. Yeah. Mudah ha. diselenggara. Lima markah di situ dah cikgu ya. Eh? Empat markah Fizi. Empat markah cikgu. Yeah. Ha, oh, okey baik. Berbanding apa? Berbanding uh, pipe uh, keluli yeah. tangkarak cikgu. Walaupun sama tapi berbeza hmm. dari segi dia punya penyataan dia. Faham, berbanding pipe keluli tangkarak. Mm Jadi dekat sini dah empat markah fizik. Campur satu jawapan PVC dah lima markah. Ha. Okey. Faham cikgu? Okey. Kita kena tengok markah. Bila empat kita kena bagi jawapan hmm. yang bukan panjang maksudnya hmm. dengan contoh ataupun perbandingan. Hmm. Baru kita akan dapat ini dikatakan murah satu. Berbanding perbandingan dia Kulit tangan karat mm -hmm. Jadi Dapat dua makar dekat sini Faham cikgu Faham eh Faham cikgu okay. Jadi Ingat calon atau murid-murid Soalan begini Kadang-kadang bila kita uh, Bila keluar bentuk soalan cadangan Jangan tinggalkan kosong mm -hmm. So, jawapan, Pelbagai jawapan yang boleh dikemukakan Boleh diberi Kalau tinggalkan kosong Sangat-sangat rugi Satu mm -hmm. kerugian. Faham, kerugian Okay, bagian B ni. Mm -hmm. Okay. Seterusnya, Lakarkan larian pipe dari tangki. Wah, oh, ini bahasa Inggeris ni Simpanan air ke lekapan tersebut dalam bentuk lukisan isometri. Mm -hmm. Okey, seperti saya terangkan, isometri jadi kan. Ha, dia dua, satu lukisan skematik, satu lukisan mm isometri. Hmm. Mm -hmm. Skematik kita nampak depan saja satu pandangan. Mm -hmm. Bahasa mudah, kita guna bahasa mudah. Kita, kita baik, nampak. Baik, juga. Jadi, isometri mm -hmm. bentuk dalam dimensi atau tiga dimensi. Maksudnya, kita dapat kita nampak tiga ataupun tiga bahagian yang oh, berbeza. Faham juga. Okey, okay, ini antara contoh eh. Jawapan dia kita boleh pakai PVC, pakai kulit tegar, pakai poli. Uh mm -hmm. Okey, ini antara contoh cadangan jawapan dia. Mm -hmm. Pakai PVC harga murah, mudah segera. Betul PVC. Oh, ada cikgu ya. Contoh ha. antara dia. Okey. Kulit tegar boleh juga guna walaupun dia mahal. Boleh guna. Yeah, tak ada go. masalah. Uh mm -hmm. dikatakan cadangan. Cadangan. Kita banyak duit cadang duit paling mahal. Betul. Duit poket kosong kita boleh dapat murah. Ha. <laughs> Okey. Saya boleh guna cikgu yeah. ya. Okey, ini contoh larian paip. Okey. Jadi larian paip mudah. Mm Jadi setiap larian paip ni dia akan ada maka ada lima maka katakan dia mungkin satu, dua, tiga, empat, lima. Oh, faham cikgu. Kita dalam vocational kita nak faham Aha. konsep. Jangan salah konsep. Uh, ha, itu pas apa yang benda punya punya anchor dia ataupun dia tunjang dia. Uh, kena faham konsep. Jadi tengok juga soalan kalau katakan larian pipe berserta bahan pepasang. Hmm. Uh, faham? Berserta bahan perpasang. Ini soalan tadi dia minta hanya larian pipe saja tanpa uh, bahan pepasang. Tapi katakan berserta bahan pepasang murid-murid kena lukis bahan pepasang tambahkan. Contoh dia. Okey. Lepas mungkin ada kunci dekat sini. Yang paling penting, bentuk isometri. Okay. Seterusnya, tengok contoh yang kedua. Okay. Memahami aplikasi yang mana digabungkan sekali. Okay. Daripada modul 4, 4 PVC. Tengok soalan dia. Raja Wan menunjukkan bilik mandi yang hendak pasang pancuran mandian. Jadi, ini pancuran mandian yang hendak dipasang. Berdasarkan Raja Y, terangkan langkah kerja menyambung pipe PVC dari kunci pipe yang bertanda X ke pancuran mandian dari segi sedia sebelum kerja menyambung pipe dengan kerja akhir. Okey. Kalau fizik, yang yang dikatakan terbuka adalah satu uh -huh. dengan dua. Yang ini mungkin teknikal. Faham, cikgu. Okey. Jadi, kalau sedia, terlalu kerja, apa pilih akan buat? Persediaan? Ya. Katakan Fizi nak nak betulkan paip rumah. Mm -hmm. Apa benda yang perlu kita buat? Kita kena sediakan peralatan. Ah, dah tu. satu betul. Satu makah. <laughs> Senangnya. Ah, mudah kalau kita fikir. Mudah dia ha. akan susah kalau kita fikir. Susah. susah. Ha. Jadi, sediakan peralatan. Bagi contoh dia. Satu alat. Hmm, ha. Contoh dia mungkin perengkuh paip. Ataupun sepanah kerja gaji. Satu alat saja. Mm -hmm. Tak perlu sampai lima, enam. Walaupun dalam kerja dia mungkin memerlukan enam, tujuh alat. Mm -hmm. Tapi, contoh bagi satu saja alat. Ha, cikgu. Sediakan peralatan seperti Sepanah. lagi besi atau memotong pipe besi. Satu maka. Faham, cikgu. Dia ada dua. Apa lagi, Fizi? Contoh dia. Kita kena tutup lah punca ah! air, cikgu. Dah dua maka, tutup punca air. Fizi memang bagus. Dua maka. Dekat sini dapat dua maka. Tutup punca air kalau tak nanti terap air keluar. Betul cikgu. Ah. kita nak betulkan Itu sebenarnya. Jadi pendek kata benda ni kena common sense mm -hmm. ataupun benda umum yang kita kena tahu. Ini kata kita buka macam-macam jawapan kita boleh tedekan bahan mm -hmm. seperti pen ni macam-macam kita boleh buat. Okey. Jadi terbagi yang kedua sedia sebelum melakukan je menyambung paip. Jadi bila kita kata menyambung paip dia akan pergi pada teknikal. Maksudnya macam -hmm. ukur jarak. Mesti ada kerja, mesti ada barang dia. Mm -hmm. Apa ukur kita guna apa? Ukur jarak pipe ke pipe uh, pancuran ramadhan hmm. menggunakan pita Pengukur. ukur. Ada kerja. Kerja dia ukur. Guna apa? Pita ukur. Hmm. Tanda pipe. Yang dah ada potong guna apa? Pensel. Ha, ada kerja, ada alat. Dia jangan bila kata tanda pipe, dia tergantung. Hmm. Ha, kita tak nak kerja tengah. Dia mesti ada kerja langkah kita Bila langkah kerja itu, dia mesti ada... Uh, bahan dia. Ya. Bahan uh, kerja dan juga bahan atau alat yang kita gunakan. Faham cikgu. Okey. Uh -huh. tengok. Ukur jarak tanda sambung paip lilit pita ketat sambungan guna je. Tengok ni. Ketat guna spana. Mhm. Uh -huh. okay. tanda guna pensel. Nah, itu teknikal atau dia punya, kita panggil bagaimana kita dapat markah penuh satu satu satu. Cikgu, sekiranya yeah. contohlah macam uh, soalan kedua ni kan, mm. Kerja kerja menyambung paip yang kita tulis ukur jarak aje, ukur jarak dan meter tanpa kita tulis uh, untuk pita ukur menggunakan kemungkinan bahan kemungkinan kosong hmm. tak dapat apa oh, point, tak dia tak eh? dia tak menunjukkan kerja apa tak oh. menunjukkan tak menunjukkan ke mana-mana uh -huh. kita kena rujuk kepada kerja dia okey uh -huh. kata ukur ukur jarak jarak apa mm uh -huh. dia mesti ada dia punya sambungan dia kita kata jika. sama ada kita guna bahan ataupun guna alat kita jadikan dia satu ayat yang penuh jadi kita kena lengkapkan kap. Satu... Sikit je tak perlu panjang-panjang. Oh, Sikit faham. saja. Faham cikgu okey? Mhm. Uh -huh. Okey, seterusnya. Uh -huh. Kerja akhir. Ah, kerja ni selesai lah. Kerja akhir dah siap ke uh -huh. Apa yang buat? Betul. Buka kunci balik. Uh -huh. Tengok bocor tak bocor. Ah, uh -huh. ha, itu common sense yang kita faham. akan lakukan macam biasa. Uh -huh. Ini yang kadang-kadang murid ni terlepas pandang. Mhm. Uh -huh. Okey, kemas sebab kerja. Seterusnya. Bahan yang digunakan. Kadang-kadang dalam soalan tu, uh -huh. dah hati jawapan. Cuba murid ni kadang-kadang dia ni terlepas pandang. Uh -huh. Okey. Macam soalan tadi kata gunakan paip PVC. Uh -huh. Dah tentu bahan ada satu paip PVC. Pancuran mandian. Dah tentu pula dia punya jawab dia apa ni? Dah tentu pula ada pancuran mandian sebagai dia punya bahan dia. Uh -huh. Jadi jawapan tu memang dah ada. Kita tinggal nak cari saja dekat mana jawapan dia. Itu tip yang seterusnya cari jawapan dia kalau susah sangat, cari dalam tu mesti ada jawapan yang kita kadang-kadang terlepas pandang, pandang. boleh faham Fizi? faham cikgu Fizi bagus boleh jawab <laughs> <laughs> boleh masuk kelas saya <laughs> itulah dia <laughs> okay. kita harapkan apa yang cikgu hasbulah terangkan kepada semua calon-calon SPM -calon kita dapat kita fahami Abang Fizi pun faham apatah lagi kawan-kawan yang mengambil kertas ini okay? yang paling penting sekali setiap langkah kerja perlu dimulakan dengan kata kerja Uh, penyataan langkah kerja perlu ada kerja yang dilakukan berserta bahan atau alatan yang digunakan dan jawapan ada yang terbuka dan juga terhad. Kita rehat seketika, kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021 Pecutan Didik TV KPM. Ha ah, dah kembali menonton di TV KPM. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Fizi dan juga Cikgu Hasbullah daripada SMK Klebang Melaka. Ya, Okey Cikgu, ini nak Cikgu lah antara kesilapan yang selalulah ah uh, calon-calon SPM ni lakukan Cikgu semasa menjawab Cikgu. Okey. Hmm. Baik Fizi, baik Cikgu. Fizi kena faham, kesilapan dengan kesalahan belum mendua. Hmm salah-salah. Silap ni betul tapi tersilap. Ah. Ah, ha, itu kena bezakan. Kesilapan dengan kesalahan. Ini bukan salah. Dia silap. Baik, Ibu. Silakan okay. Saja. Jadi kita tengok. Apa kesilapan umum yang biasa dilakukan oleh murid-murid? Okay. Biasanya sekolah saya. Lah. <tuk> ha, saya berdasarkan sekolah saya. Analisis sekolah saya. Lah. Okay. Biasanya, kesilapan umum yang dilakukan oleh calon adalah paling besar ialah salah tafsir arahan. <tuk> itu paling umum. Okey. Yang kedua, jawapan tidak lengkap. Kesilapan ni. Saya tak cakap kesalahan, saya cakap kesilapan. Yang ketiga, cuai. Baik. Satu dan dua, salah tafsir arahan dengan jawapan tak lengkap, saya akan terangkan sebentar lagi. Cuai ni dia pelbagai banyak. Ada pelbagai, ada, pelbagai kategori fizik. Contoh dia paling mudah. Calon jawab soalan satu, soalan dua. Tengok soalan tiga, susahlah. Pergi sebelah. Soalan empat, susah. Pergi soalan lima. Mm -hmm. Dan what now sampai habis. Tiba-tiba masa tak cukup. Mm -hmm. Masa tak cukup, tak sempat nak semak. Mm -hmm. Jadi, dua soalan dah tertinggal. Itu istilah cuai. Mm -hmm. eh? Jadi cuai. Kadang-kadang bukan apa. Masa tak cukup ataupun uh, terlalu lama menghabiskan masa pada satu-satu soalan. Mm -hmm. Ingat, calon. Untuk murid-murid yang mengambil perhiasan, pastikan masa yang di, masa yang diperuntukkan tu gunakan sebaik yang mungkin. Mungkin soalan satu soalan dia boleh digunakan 3 minit ataupun 4 minit. Mm -hmm. Jangan lebih daripada tu. Kenapa? Sebab nanti untuk bahagian B dia lagi sukar lagi untuk kita jawapan uh, untuk menggunakan masa lebih. Oh, untuk jadi itu maksimum 3 minit ke 4 minit, minit ya. Okey, baik juk. Seterusnya kita akan pergi macam mana bentuk atau kesilapan calon. Mm -hmm. Yang pertama salah tak saya Arhan. Mm -hmm. Baik Fizy. Arahan dia apa Fizy? Tulis a b c d dan e. e andai kata saya tulis ada saya murid tulis ni ok, ni a ni b c d e mm -hmm. betul salah saya rasa betul cikgu a b c d e arahan ni apa menulis a b c dan e huruf besar huruf kecil huruf besar je jadi kecil ikut arahan ke tak oh tak ikut arahan oh walaupun faham. betul Oh. Walaupun betul Tapi arahannya A, B, C, D dan I e, huruf besar, besar. Baik. Sama juga kalau ditulis Satu, tiga, empat, dua, lima Walaupun jawapan dia ataupun langkah kerja betul uh -huh. Tapi dia tulis satu, dua, tiga uh -huh. Dia tak gunakan A, B, C Salah Salah. Itu silap dia oh. Jadi kalau contohlah cikgu uh, Ada yang jawab macam ni Adakah markah dikira atau tidak cikgu? Sedangkan jawapan dia betul, kemungkinan tidak dikira. Kemungkinan saya kemungkinan kata, kemungkinan tidak. Sebab apa? Tidak mengikut arahan. Mhm. Mm Itu kata salah tafsir arahan. Yang kedua, contoh ni sekali lagi. Mm -hmm. Tuliskan betul, salah. Mm -hmm. Saya bagi contoh. Betul, salah. Betul, salah. Katakan -kata, ini semua ni betul. Mm -hmm. Boleh bagi makan ke tak? Saya rasa tak boleh cikgu. Sebab apa? Sebab dia tak faham. Dia kena tuliskan bukan ya. tanda cikgu. Maknanya Fizi dah faham. Ya. Ingat murid-murid mm -hmm. baca arahan betul salah. Kadang-kadang ini terlepas pandang. Mm -hmm. Memang betul. Semua ni betul. Tapi sebabkan excited sangat dia terlupa. Tulis. Mm. Melainkan kalau arahan dia kata ini. Kau ha. boleh diguna. Faham cikgu? Ini silap. Kesilapan umum calon. Ini saya berdasarkan ke sekolah saya eh? Oh ni SMK Kelebang ah, besar. SMK Kelebang besar. Biasa buat macam ni. Faham cikgu. Okey. Pergi kepada tengok contoh lain Contoh lain kesalahan calon jawapan tidak lengkap. Mhm. Okey. Tengok video. Anda kata yang ini. Okey. Mhm. Jawapan dia menghentikan pengaliran air. Mhm. Murid tulis menghentikan Oh, macam doktor tulisan ni. Pengaliran Air Okey Air tak ada mm -hmm. Boleh terima ke tak terima? Walaupun betul Tak boleh cikgu Sebab? Sebab kita perlu salin cikgu Ya mm. Masalah apa? Salin Tertinggal satu walaupun ke Walaupun sembilan pun dah Dia akan jadi Pun tak dikira cikgu Kemungkinan so, lah. tidak akan dikira Dengar tu kawan-kawan ha, Pastikan Praktikan. Ini pasal so Kenapa? Sebab soalan dia telah Diberi dia ada fungsi dia. Jadi tak ada isu tertinggal. Baik juga. Benda dah ada. Kecuali kalau macam tadi saya beri contoh soalan tuliskan. Ha, itu uh -huh. tak ada masalah. Uh -huh. Dia boleh baca baca tulis mungkin tertinggal tak ada masalah. Kita uh -huh. boleh kita ambil, ambil ambil maklum lagi. Tapi kalau kes macam ni tak boleh. Okey. Sama juga macam kes ni. Okey, yang kes ni pun sama juga uh -huh. tertinggal. Okey dia tertinggal paip, mm -hmm. ha, macam ni ini tertinggal ah ha, tu biasalah rugi ah ha, ini kesilapan umum rugi mm -hmm. makah lah dia akan rugi makah macam itu -hmm. walaupun betul tapi rugi makah okey seterusnya mm -hmm. yang ni case berbeza ah ha, ini case tadi saya bagi tahu Jadi ini kalau case ni kalau tertinggal ayat atau tukar perkataan mm -hmm. atau bahagian tu akan salah satu mm -hmm. tapi dalam case ini tulislah macam mana tak ada masalah mm -hmm. okay. dia tak ada masalah dia terbuka juga. Okay. Lah. Jadi ini contoh saya bagi contoh eh bahagian B buat sebelum melakukan kerja. Contoh jawapan eh. Ini contoh yang saya buat. Baik cikgu. Okey. Sediakan alatan dan bahan. Dia bukan salah dia betul tapi dia kesilapan dia, kesilapan dia dia gabungkan. Dia sepatutnya satu kerja satu ayat. Mhm. Jadi dia gabungkan dia akan dua jadi satu kerja jadi dalam dua Uh, dua kerja dalam satu ayat. Mm -hmm. Jadi dia kena pecahkan patutnya sepatutnya sediakan alatan seperti sekian-sekian. Mm -hmm. Yang kedua, mm -hmm. sediakan bahan sekian-sekian. Mm -hmm. Jadi kes macam ni kita kena tengok dan eh pastikan mm -hmm. cuba kurangkan perkataan dan. Aha. Satu kerja satu, satu ayat. ayat dan Aha. tak nak dan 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 dan. Mm -hmm. Kita bukan buat karangan eh. <laughs> Betul. <laughs> kita nak langkah kerja video. Pastikan Itulah. elakkan daripada menggunakan dan dalam setiap Langkah kerja. Baik, Okey. terima kasih Cikgu Hasbullah atas penerangan. Kita harapkan kesilapan-kesilapan ini tidak dilakukan oleh calon-calon SPM 2021. Baik Cikgu, rumusan ya. Cikgu seringkasnya kepada semua calon-calon SPM kita. Okey, secara umumnya, calon-calon untuk SPM 2021, pastikan baca arahan dengan betul. Fahamkan arahan, jangan salah faham. Bila kita salah berjaya. faham, akan ada masalah. Kita kehilang hilang markah di situ. Baik, terima kasih Encik Kasimullah. Selamat berjaya kepada semua calon-calon SPM 2021. Terus layan Didik TV KPM, sukses SPM 2021. Pecutan! Jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat berjaya.